Johor police have seized substances worth 350,000 ringgit during a drug raid at a shed in a cattle farm at Kampung Pengkalan Batu in Mersing. During Tuesday's raid, police found coloured liquids weighing 210 kilos, believed to be drugs and chemicals used for making drugs. 3 local men who handled the substances were also detained and will be remanded until September 3rd. Datuk Pengkalan Batu ni untuk ke mana? Ke Johor je atau South Malaysia? Itu dah masih dalam siasatan kita dan kita akan menjalankan suatu siasat atas ketiga-tiga suspek yang kita tangkap ini bagi mendapatkan maklumat lanjutlah berkaitan dengan ke mana dadah ni akan dihantar atau 3 suspek ni termasuk dia punya pakar kimia dia tu? Masih lagi dalam siasatan kita dan kalau tengok pekerjaan ni saya rasa 1 penguasa ternakan, 2 penguasa kandang dan 3 pemandu lori. Saya mungkin bukan sebab mereka latar belakang ni tak menunjukkan mereka ni bagi pakar dalam bidang sains. Vehicles and valuable items were among other items seized during the operation.